So, so this is patient actually almost 4 years, history of like a vertigo, dizziness, vertigo, and then floating sensation, which is not really cured with the several ampli maneuver done before. Okay, cikgu. So, so any your not not cikgu, just puan, puan H. How old are you? Kecik Melayu tak apa. Berapa umur cikgu? 42. So boleh share sikit tak apa yang berlaku sebelum nak jumpa rawatan balai quick balance ni dengan selepas? Sebelum ni apa yang cikgu alami sebenarnya 2017? Saya pening. Pening? Pening musim ketika waktu bangun tidur lah. Okay. Bangun tidur ketika nak tidur. Alright. Lepas tu... Lepas tu, apa lagi yang mengganggu cikgu? Daripada bila pening ni? Maksudnya, apa ni? Hari-hari kerja-kerja nak buat ke? Terganggulah. Terganggulah. So, sampai mutah semua benda lah. Cikgu pernah cerita, cikgu bila cikgu buat, jangan mention nama dah, bila cikgu buat terapi, apa, rawatan, hot pusing-pusing pala tu, cikgu balik dengan kursi roda tu, boleh explain tak? Tu bila? 2018. 2018. Naik kursi roda. And you pernah buat kan terapi, fisioterapi dekat hospital HRPZ dah? Berapa kali? Dia berapa kali buat? Tiga kali. And then you rasa tak boleh cope? Tak boleh cope. Oh, tapi sebenarnya exercise tu lebih kurang je dengan exercise ni tak? Ke dia lain sikit? Lain. Yang tu macam mana pergerakan dia? Tak boleh banyak kat arah ni. Letak ke aku terpanas-panas. Okay, faham. Macam-macam. Sebab kejangan. Okay. So you tak buat benda ni lah. Alright, fine. So SM pun saya pernah buat kat fisio. Fisio tapi fisio macam mana tu? Macam tu juga lah untuk... You letak hot pad. Hot pad. You tak buat fisio exercise tak? So apa-apa cikgu punya perubahan lah? That mean, di mana cikgu tahu pasal BalX ni? Pasal klinik Nur Ainu, pasal terapi ni? Terapis HRPZ. Okay, good. Fisioterapi. Kawan saya. Okay, yang dah sembuh. So, cikgu buat benda ni dah masuk 5 sesi lah. InsyaAllah, 5 sesi. So, apa perubahan cikgu? Doktor bagi rating 100% lah. Cikgu rasa berapa peratus dah cikgu ke puan ke dah sembuh rasanya dengan this terapi? Dengan 5 sesi. Saya sesi yang tu je lah, tak boleh yang baring. Yang baring yang tak boleh. So, apart dari segar, secara overall, berapa persen cikgu boleh bagi? 70-80. Oh, that's good. That's good. That mean after 4 years you dah merata, you dah buat macam-macam, dan boleh tak bagi sedikit perubahan ke apa hok tak boleh buat sebenarnya dan you can do now. Contohnya macam masuk ke, bawa kereta ke. Apa boleh main terapi ni, saya ada keyakinan. Sekarang saya macam robot kan. Robot segera, of course. Tak boleh. Tapi bila main terapi ni saya cuba. Slow duduk saya saja, relax, pusing kanan. Jadi, that's good. Keyakinanlah masa pusing kanan cuba ambil benda kat bawah. Okay. Slow masa sini memberi keyakinan pada saya. Okay, good. Apart from that, apa-apa dari segi emosi, dari segi you ada berdebar takut tak sebelum ni? Sebelum ni adalah, tapi ada. Ini saya macam kalih dah, immune, okay. Kalih, lepas tu saya kena move on. And then how about drive? Boleh drive tak lah ni? Semaya kau boleh diri, kau duduk semaya kau? Semaya memang boleh duduk. Cuma drive tak lagi lah, drive lagi. Seminggu dua ni. Semaya sebelum ni kan atas kursi? Dua tahun atas kursi. So this after this 4 sesi, apa perubahan dari segi solat? Maksudnya saya boleh semaya biasa dah lah. Oh, alhamdulillah, that's good. Cuma yang hari tu, masa sujud tu terasa, tapi lama tu dia hilang. Hilang dah, okay. Apa lagi, last word, cikgu nak komen pasal BalX Quick Balance ni, yang terapi yang you buat satu sesi, satu jam, dah dengan fisioterapis kita, apa, trainers kita, tak panggil fizio, because both of them it's not fizio, Encik Rosli and also Puan Encik Azlihanis. So, apa-apa komen cikgu, that me recommend dia cikgu? Vertigo ni sesuai lah dengan terapi ni. Okay. Macam betul lah. Alright. Okay, thank you so much, cikgu.